Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Su akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit analisis di TradingView untuk tengok ke mana arah pergerakan market hari ni, dan kita akan tengoklah apa yang berlaku tempoh 24 hour juga untuk semalam. So guys, let's go, kita pergi ke CoinMarketCap dulu untuk review market secara keseluruhannya. Okay, inilah CoinMarketCap. Okay, first kali apa yang perlu kita tengok, macam biasa kita akan pergi dulu ke market cap keseluruhan, kita tengok berapa harga sekarang. Di market cap berada di 1.38 trilion, which is berlaku pengurangan tak banyak, tapi masih di dalam 1.3. Tapi kita dalam minggu ni kita ada 1.4, so berlaku sikit pengurangan. Dan kita tengok berapakah berlaku pengurangan kot untuk tempoh 24 hours. 0.4% melakukan penjatuhan. So this is sekiranya anda yang masih baru dalam kripto, sekiranya total market cap yang berkurangan, so tak kiralah apa saja coin, semua akan melakukan penjatuhan. Dan kita tengok pula volume. Volume menentukan pergerakan market atau rancak atau tidak, which is kalau berlaku pengurangan bawah daripada 1 bilion, kita akan tengoklah price itu sedikit sideways dan melakukan tak banyak bergerak, ataupun juga pergerakan yang boring lah, graf yang boring, which is 76 bilion dolar. So tak banyak berlaku, dan kita melakukan pengurangan lagi sebab semalam dalam 80 lebih. So kita tengok dalam berapakah berlaku pengurangan dalam 24 hours. Dan 24 hours berlaku pengurangan sebanyak 11.27%. So banyak pengurangan tu. Dan dengan dominan besi masih lagi dalam kawasan 45.5, which mungkin ada kenaikan sikit. Sebab semalam pun dalam 45, cuma perbezaannya ada 0.0 lah, 0.00%. So which kita tengok untuk tempoh 24 hours ada kenaikan sedikit saja, 0.16%. which nanti kita akan pergi ke chart juga untuk tengok apa yang berlaku di dominan. Lepas kita pergi harga semasa untuk Bitcoin untuk pagi ini. Di BTC berharga 33.5k. So masih lagi macam cakap semalam, kita ada di kawasan dalam 34. So dua expected lah jatuh dulu ke kawasan 33, 32k sebelum melakukan peningkatan balik ke 35 ataupun melakukan penurunan lagi. So nanti juga tengokkan di chart, adakah kita buat bull trap ataupun bull run. Yang lain, so kita pergi Ethereum pula. Ethereum kembali meningkat semalam. Kita tengok untuk malam tadi, semalam punya review last, tengok dalam 2k. So hari ni 2.11, hampir 2.1k balik peningkat lah. Tapi masih lagi ada kawasan resistance yang kuat di kawasan almost 2.2. Nanti kita pergi chat tengok. And then 24 hour 0.81%. Untuk minggu, kita tengok untuk minggu ini dah recovery 14%. So untuk Ethereum buat recovery yang bagus, very good cara keseluruhannya. Tapi monthly masih lagi gagal untuk recover lah. And then Cardano ambil tahta di nombor 4, which you tengok sebelum ni kita tengok Binance nombor 4. So Cardano dia berada di nombor 4, price naik 3.3%, almost 1.4, which is sebab tu yang suka kat Cardano ni. Walaupun dia laku kejatuhan, tapi masa BTC tengah sideways ataupun sedikit recovery, Cardano pun akan buat jugalah ke recovery yang cepat lah. So itu stabil lah di kawasan tu. Dan kita tengok untuk 24 hours hampir 4%, 3.3%. Untuk weekly 8.8%. Untuk monthly masih lagi gagal untuk recovery. Dan kita tengok juga berapakah dia punya total market cap, ada 44 bilion dolar. So untuk Binance adalah 43, which is dalam beza ni dalam 600 juta lah. Sebab tu kita tengok Cardano melakukan pendekatan. Ini juga disebabkan oleh Binance melakukan sikit kejatuhan. Sebab semalam kita tengok dalam 300 dolar, tuna balik 284. So which is, siapa nak tahu Binance ni adalah harga tertinggi dia adalah di 170 dolar. Terus sama juga altcoin semua dengan berlaku kejatuhan, hampir dalam hampir 50 ke 60% lah harga sebenar. Which is Binance ni harga sebenar adalah 700, 284 ni adalah harga diskaun sekarang lah. So which is 1.49% jatuh untuk 24 hours. Untuk weekly 0.2%, untuk monthly 30%. So now untuk monthly ni 30%, tapi kalau ikut saja keseluruhannya daripada 700 ke 300, kita expected more than 50% lah, dalam 55%. So which is sekiranya anda untuk
berminat untuk main Binance, anda boleh beli dan buy sebab kita Binance adalah satu platform yang kuat, and then untuk long term very good lah. Kita tengok price dia macam mana tahun ni, daripada 200 lebih naik ke 700 lebih. Zoom beli ataupun di kawasan 500 lebih. So now Zoom tak beli lagi Binance, which is sekiranya sebab apa, dana Zoom untuk Binance pun habis, dana Zoom tu lebih tertumpuk untuk Bitcoin lah, sebab Bitcoin harga murah. So Zoom banyakkan dana tu beli untuk BTC. Untuk Dogecoin dan XRP masih lagi di dalam kawasan support, iaitu Dogecoin bawah di 0.3 dan XRP bawah 0.8. So which is untuk Dogecoin dan XRP ni melakukan terus kenaikan, kita perlu tengok at least Dogecoin dan XRP. Untuk Dogecoin stabil di 0.3 dan XRP stabil ke atas di 0.8. So which barulah kita berada di atas support, barulah kita akan dapat keyakinan untuk buyer untuk price balik, at least kembali balik ke kawasan resistance di Dogecoin adalah di kawasan 0.6 dan SRP di kawasan 1.5 dolar. So which is sekiranya itu berlaku, kita akan dapatlah proposal untuk breakout dan buat all time yang baru. Untuk Polkadot masih lagi bertahan di 14.15 sen. Untuk Uniswap 17, Solana 33, semalam adalah 31 dan 33. So untuk weekly, so untuk mostly kalau tengok weekly masih untuk weekly banyak yang recover. Okay. Untuk weekly bagus sebenarnya. Cuma untuk monthly kita masih belum recover. So which is ini adalah disebabkan BTC lah. BTC stabil. Kita tengok semalam BTC berada di kawasan 33, 32 ada. So and then kita tengok altcoin ambil kesempatan lah untuk menaikkan sikit. Lepas tu kita tengok nampak untuk weekly masih recovery. So very good. Tapi and then kena BTC melakukan kenaikan, kita kena altcoin lain pun akan melakukan kenaikan juga. So let's go, kita pergi ke chart. Sebelum itu kita pergi ke total market cap, tengok macam mana total market cap untuk 4 hours. Ok, ni total market cap berada sekarang price di 1.36 trilion. So which is expected adalah untuk pattern bearish ini berlaku kejatuhan ke almost ke 1 trilion. So kalau ini berlaku market total market cap, sekiranya berlaku kejatuhan ini, kita expected kita akan ada crash lah untuk kripto secara keseluruhannya. BTC mungkin sampai ke 20, altcoin mungkin akan jatuh lagi sebanyak 60 ke 70%, which is adakah berlaku tidak, ini tak pasti. Kita tengok berapa pattern ni masih lagi potential untuk menjadi pattern bullish. Sekiranya kita akan membuat pergerakan macam ini, kita pergerakan masuk ini dan buat rejection tak sampai pun ni, mungkin sampai sini saja. So which is kita akan jadi pattern bullish dengan ascending triangle. Alright, boleh jadi sekarang ni kita nampak pattern adalah pattern bearish. So which is mungkin akan berlaku kenaikan, kita akan buat pattern bullish. So which is apa-apa boleh berlaku sekarang ni dalam market masih lagi tak beri data yang konkret untuk melakukan pergerakan. Dan kita tengok juga untuk market cap punya RSI sudah pun berada di overbought dan melakukan sekarang berjalan untuk melakukan atas lah. So sekira ini berlaku, expected untuk total market cap meningkat at least macam juga, adakah sampai sini berlaku rejection ataupun terus melakukan ke atas. Sekiranya berlaku ke atas, kita expected untuk price tu akan follow lagi pattern ini. Tapi sekiranya pattern tu naik sampai sini dan berlaku rejection macam tu, so expected kita akan delete kita punya bearish pattern, kita akan buat kita punya bullish pattern pula dengan bullish expected price tu naik atas balik almost 1.7. So ini very good secara keseluruhannya. So untuk anda faham, senang je. Sekiranya total market cap meningkat bagus untuk semua coin, tak kira BTC ataupun altcoin. Sekiranya total market cap jatuh, which is tak bagus untuk market, sekiranya BTC dan altcoin pun akan melakukan kejatuhan. So let's go, kita pergi ke dominan BTC. Dominan BTC, kenapa penting untuk kita tahu baca chart dia dominan BTC? Sebab apa? Di BTC dalam total market adalah BTC merupakan penyumbang terbanyak lah, which is daripada 1.4 bilion itu 46% nya adalah datang daripada Bitcoin. So sekiranya dominan meningkat, market cap meningkat, kita akan nampak harga BTC akan terus meningkat dan juga altcoin akan sikit stabil ataupun buka sawit ataupun melakukan kejatuhan sikit. Dan sekiranya market cap berkurangan, kemudian dominan melakukan market berkurangan,
kemudian kita tengok dominan bernaik, which is tengok harga BTC akan naik, which is all coin akan suffer untuk melakukan kejatuhan. So, which is dia ada varian tu, which is ada sebelum ni, ada di Facebook. Di Facebook tu ada satu jumpa ni, ada yang buat ni. Okay, anda boleh tengok ni sebenarnya. Okay, anda boleh pause, anda salin, tapi ini dia tak ada market cap. So dia adalah antara pergerakan antara dominan BTC dan altcoin. So ini antara dia punya pergerakan lah kalau anda tahu. Tapi kurang yang satu lagi adalah di sini adalah market cap lah, tak ada market cap. So kita kalau ditambah lagi satu market cap, very good lah. So which is kalau anda nak tahu, mungkin nanti tu akan buat satu macam tu, ada example di Facebook tu lah. So now untuk dominan kita dua expect untuk melakukan kejatuhan kan, sebab kita ada pattern bullish sebenarnya. Kita ada bullish tapi pattern dah break ke bawah. So adakah dia akan break ke atas ataupun bawah, tu kita tak tahu sebab kita berada di kawasan support. So sekiranya support ni break ke bawah, so expected tu untuk sampai ke bawah ni. Tapi sekiranya support ni masih bertahan, kita mesti potential kembali balik ke dalam kawasan pattern dan melakukan kenaikan. Macam juga sama juga di market cap. Market belum lagi memiliki data-data yang konkret untuk ke manakah arah pergerakan. Kita juga sideways. Dan kalau tengok untuk RSI, kita berada di kawasan overbought dan melakukan crossing ke bawah. So boleh saja price itu menaikkan balik dan berlaku ke bawah ataupun terus melakukan ke bawah. Mesti kita tengok apa berlaku di chart. Sekiranya berlaku ke bawah, mungkin kita tengok ada another push down ke bawah, which is push down ke bawah ni biasanya akan break ini, dan mostly kita akan jatuh lagi ke kawasan minor support kita lah. Which is kita tengok saja apa yang berlaku di dominan dan reaksi di market cap dan dominan. So let's go, kita pergi ke Bitcoin, kita punya chart utama. Sebelum ke Bitcoin tu nak pergi satu chart di CMC sebab ini hari Minggu. So, hari Sabtu macam cakap, hari Sabtu dah kita tak nak ada pergerakan yang banyak. Aku tengok chart SME dah berhenti di 33.1K, which is kalau di chart biasa masih lagi price 33.5K, which is ini sekiranya price tutup hari ni untuk hari Senin, kita akan nampak gap lah di sini, which is macam kita tahu sebelum ni kita ada gap juga. Minggu lepas kita ada gap, dia akan besarkan sikit. Minggu lepas kita ada gap ni. Gap ni masih lagi belum close sebenarnya, hampir. So belum close lagi, so expected masih lagi boleh melakukan kejatuhan at least untuk tutup ni sebelum kan melakukan kenaikan, which is kenaikan apa ke mana ni 32K, which is kalau 32K kita pergi ke chart kita yang sebenar iaitu di BC, kita akan nampak 32K. So expected masih lagi price masih boleh jatuh ke bawah ini. Kita pergi ke forecast sampai ke sini 32K. Oh sorry, ni salah chart. Yes, ini chart ini. So which is kalau kita tengok untuk 4 hours 32K kat mana. Untuk chart yang masih bergerak ini 32K, kita expected price itu akan sampai 32K dalam kawasan 32 dalam kawasan ni. So meaning kita break kalau price tu sampai sini dan break, which is kita expected lah memang price tu akan jatuh bawah lagi. Untuk kita tahu macam mana price tu jatuh ke bawah tidak, tu macam juga Zo ada monitor satu channel ni. Alright, channel ini adalah channel bearish. So expected sekiranya kita tengok first, kita tarik dulu Fibonacci untuk kita tengok melakukan confirmation untuk break ke bawah adalah ni, the swing low ni ke swing high ni. So kita tarik Fibonacci swing low to swing high dan kita akan nampak Fibonacci kawasan golden packet, kawasan ini. So kita tengok kenapa kawasan ni penting. Dia kira price break pattern ini, pattern ini kita tengok price tu akan berada di kawasan 32. So which kita tengoklah ini kita ada sedikit kalau ikutkan pergerakan ni, kita ada sedikit ni support di sini dan kita pun dah buat create support sini. So sekiranya price itu momentum break ke bawah, and then kita expected price tu akan jatuh ke bawah. Tapi kita perlu tengok juga sebab apa, kita ada satu lagi support di yang besar untuk support yang ni, ada swing low to swing high. So sekiranya walaupun kita break, kita pun beli price tu hanya break hanya sampailah kita ada double support dekat situ. So which is apa yang Zo expectkan, kita hanya monitor yang inilah, monitor yang lebih besar di bawah tu, yang kecil ni kita abaikan sebab apa pergerakannya dah sama. So which is ini yang lebih penting. Sebab apa, sekiranya price itu break ke kawasan ini, perlu kita akan tengok ada reaction di sini mungkin sampai 30 dan melakukan balik rebound ke atas. So sebab tu cakap sama ada kita ada ini adalah kawasan bull trap ataupun bull trap ataupun bull run. Sebab apa, kita masih lagi tak tahu keberakan price. Macam cakap untuk yang frame lebih besar untuk 4 hours kita ada buat higher high, lower low,
higher low. So apabila kalau itu adalah untuk buat lower low, so which lower low sampai mana tak pasti, which is expected lebih bawah daripada 30, which is kita punya kawasan target lah. Kita antara kata 26k 24k, itulah kawasan kita sekiranya price ini melakukan pergerakan macam ini. Untuk satu juga yang lain, kita masih lagi boleh melakukan recovery. Alright, kita Wyckoff punya, siapa ingat Wyckoff pattern, kita akan buat macam ni. Dapat sini ada sikit melakukan rejection dan terus melakukan kenaikan tu, which is kita nak tengok itu, kita perlu break higher high ni lah. So which is price perlu naik dan buat higher high baru. So which is kita akan lari lah daripada pattern untuk dropping ni. So now kita masih lagi kawasan untuk pattern bearish. So hanya ni kita tengok adakah bull dapat step up untuk terus untuk price target. So which is kita perlu tengok kita berada di kawasan ni, kawasan yang agak sukar untuk bearish, tapi masih ada peluang untuk melakukan kejatuhan. Kita tengok juga untuk stock RSI. Stock RSI berada di kawasan oversold dan sekarang cuba untuk melakukan kenaikan lah. Kita tengok cuba melakukan kenaikan untuk ke atas. Which kita tengok cuba momentum naik ke atas. Which kita expected juga untuk ini mungkin melakukan bounce balik ke atas. At least maybe sampai sini saja. Atau akan terus laku ke bawah. Sebab apa, kita ada satu pattern yang lebih besar itu. Pattern ini, so pembeli juga akan berlaku ini dan akan jatuh ke bawah. Dan kita akan nampak lah apa yang berlaku di stock RSI. Pembeli kita akan nampak price itu akan melakukan kenaikan, kemudian melakukan kejatuhan. Untuk follow kita punya trend line ni, dan masih lagi kita punya range kejatuhan dan masih lagi dalam kawasan ini. Kita ada satu pattern yang besar untuk dia follow, which is boleh naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, which masih dalam kawasan bullish pattern yang besar. Dan sekiranya walaupun jatuh ini, sebab apa, kita ada support yang kuat di 30k. Dia tak expected dia jatuh ke bawah lagi, sebab very very strong kat sini. Tapi sekiranya price tu break solid kawasan ini, dan kita tengok weekly pun untuk weekly untuk minggu ni pun agak tak menarik. Tu kita tengok weekly balik. So pergi weekly kejap. Macam semalam minggu lepas tu ada monitor juga weekly ni, dan kembali balik weekly sebab ni hari Sabtu. So kita tengok price kembali balik bawah 50 MA. So macam cakap, price banyak test untuk 50 ni. So potential untuk dia break ke bawah close minggu ni bawah 50. Kita akan nampak apa yang akan berlaku. Kita akan nampak price itu akan cuba jatuh ke kawasan 100 MA di kawasan 24-25k. So which is itulah sebab apa kita tengok market susah untuk naik. Sebab apa kita banyak dalam market masih lagi expected untuk buyer untuk jatuh ke dalam 20k. Sebab tu kita tak momentum kuat untuk kejatuhan. So which is pembeli mungkin kita boleh jatuh saja ke 20k untuk puaskan untuk completekan data di chart, which is macam cakap all time high 2017 belum lagi test, iaitu di 20k, which is kalau jatuh tu 20k tu dia expected akan ada sentiment psikologi dalam market lebih bagus, lebih kata okey inilah last dip, tak perlu lagi kita tunggu dip. So which is akan banyak buyer step up beli, dan institution pun akan banyak beli lah. Which is sekarang kena 30 antara 30 dan 20k tu sedikit je, 10k saja. Which is cakap Bitcoin boleh buat dalam masa satu hari je berlaku jatuh bawah dan naik balik rejection yang besar, which is very good lah kalau untuk 20k tu macam mana. Sebab apa, untuk psikologi sekarang, untuk market sekarang ni, buyer ataupun investor sekarang ataupun trader masih lagi melihat 20k sebagai dan last dip lah sebelum melakukan buran. Sebab tu kita tengok susah untuk melakukan. Untuk itu bear perlulah melakukan kenaikan yang cepat lah. Kalau Wyckoff punya pattern untuk di 4 hours dia sudah follow, tapi kalau untuk one daily belum lagi follow. Kalau untuk one daily, siapa yang pakai untuk one daily, untuk one daily masih lagi expected mungkin akan berlaku lagi, masih lagi di awal peringkat, mungkin lagi akan berlaku kenaikan, kejatuhan, kemudian another rejection, berlaku kejatuhan, barulah melakukan Wyckoff. Which is maksudnya dia tak suka dengan Wyckoff event ni, Wyckoff pattern. Sebab apa, bergantung pada chart, bergantung pada frame hour yang anda tengok lah. Kalau anda tengok di 4 hours dah pun follow di one hour lagi lah dah hampir complete. Untuk daily masih lagi masih lagi di peringkat awal. So which is kita tak tahu kat mana which kena follow. Untuk 4 hours sekarang dia follow dengan cantik untuk 4 hours untuk Wyckoff tu. So which kita expected dah pun berlaku another phase E ataupun D untuk melakukan kenaikan. Tapi untuk di daily masih lagi di phase B, ataupun masih belum lagi ada spring, ataupun spring itu yang last push ke bawah. So untuk 4 hours ini last spring.
Untuk daily kita masih belum ada lagi spring, which is the expected spring tu di kawasan 20 atau 26k. Itulah spring dia melakukan sedikit kejatuhan dan melakukan buran retest dan melakukan tahan, which is itulah untuk daily. So which is kita boleh monitor je Wyckoff tu, tapi untuk analisis kita perlu tengoklah apa di trend line, pattern dan apa tu untuk tengok ke arah kemasukan. Tu now untuk tanya tu ke manakah arah bergerak market, masih belum tahu lagi. Masih boleh ke atas, boleh ke bawah, tapi untuk ikut ni short term pembeli akan berlaku sedikit peningkatan. Mesti kita ada sedikit consolidation ni. Consolidation ni hari Minggu ni kita tahu mungkin ada sedikit pergerakan ada pun tak, tapi expected untuk minggu depan mungkin ada pergerakan yang besar lah. Sebab apa, kita ada sikit sideway and then open market probably akan naik ke atas atau ke bawah, kita tengok je lah. Result tak pasti. Sebab apa, macam cakap market masih lagi berbelah bagi untuk naik ke atas, walaupun data itu ada data pun orang kata berceramuk, ada yang nak atas, ada yang bawah tu, which is apa yang perlu kita ialah kita wait and see saja untuk market ni. Biar yang jerung-jerung je lah yang buat tugas. Untuk bila-bila sini kita sideway, kita berhenti di tepi dulu dan tengok aja market apa yang dah berlaku. Dan kalau kita pergi ke Ethereum juga, sebab apa, kena Ethereum naik semalam daripada 2k ke 2k, apa yang berlaku? Okay, tengok apa yang berlaku di Ethereum. Macam cakap, sebelum kita ada pattern ini, sebelum tu kita monitor pattern bullish ini. So pattern ni lah price target ni lah untuk ke sini, dan dah pun sampai price target, sebab tu dah delete. Right, price target ini, so which is dah pun sampai. And then kita tengok sekarang ni Ethereum berada di kawasan pattern yang lebih besar. So expected tu adalah bound ke atas ni. Dan aku tengok adakah price itu cuba lagi untuk break ke atas, mungkin sampai dalam 21.3. Dapat ini kalau berjaya dia akan naik ke atas, tapi sekiranya gagal kita akan kembali balik price itu melakukan kejatuhan ke bawah. Probably tak jatuh bawah sampai ni, probably akan buat sampai sini aja. Which is kita ada satu support yang kuat ini, which is ini adalah kawasan last support untuk Ethereum antara 1.7k ke 1k, which is whatever price dalam kawasan ni very good buy. Sekiranya total market cap jatuh, BTC pun jatuh, kita tengok altcoin pun jatuh, so untuk Ethereum pembeli akan jatuh lebih dalam ni. So sekiranya ada ingin memiliki Ethereum untuk Zul sendiri pun, personally sekiranya price jatuh di kawasan 1.71k, memang Zul bersemangat lah untuk beli Ethereum lebih banyak untuk long term. Tu untuk Ethereum, kita tengok BNB, kenapa apa yang berlaku di BNB, berlaku kejatuhan. So BNB lebih kurang sama juga macam Ethereum, ada satu pattern bullish, tapi masih lagi dalam kawasan tu. Macam cakap tak dapat bagi sehingga break atas, kita akan nampak harga 400 dolar, tapi sekiranya gagal masih ke bawah. Tapi untuk Binance mungkin stabil di kawasan 250 ke 300. Sebab apa, kita berada di last support untuk BNB antara 170 ke 270, which is price dalam ni lah. Adakah price tu akan tekan lagi ke dalam support atau hanya berada di kawasan top support lah. And then very good sebenarnya untuk cara senang je, kita buy di kawasan support dengan expected price tu akan bound ke kawasan at least sampai ke resistance balik. So which is very good position untuk buy. Kalau price masih lagi bermain dalam ni untuk sebulan atau 2 bulan, apa yang perlu kita buat untuk BNB? Kalau anda minat BNB, setiap minggu anda deposit aja, 1 minggu 100, 1 minggu 100, 1 minggu 100, which anda beli banyak, which is expected lah. Sekiranya besok jatuh lagi, anda beli 100, and then next sikit tak pernah beli 100, and then jatuh lagi, which is whatever price dalam ni adalah very point untuk accumulation, which is kita kumpul asset lah, which is price itu masih murah dengan expected ada peluang besar untuk kita kembali at least sampai ke return dalam 500, which is sampai itu kita boleh jual lah sikit lah, at least kita buat keluar modal dia apa yang kita tahu ini, jadi yang profit tu kita tinggal untuk dia running up lagi ke atas. Alright, kita tengok juga untuk Cardano, apa yang berlaku di Cardano. Tengok untuk Cardano macam tu ada draw minus. Untuk support dan resistance kita masih lagi di sedikit jauh di kawasan support dia adalah support di kawasan $1. So now BNB agak stabil di kawasan ni, dan kita tengok apa yang berlaku di situ. Kita akan zoom in sikit, tengok apa chart yang yang ni kita ada resistance. Macam mana dia ambil resistance ni? Adalah resistance daripada swing high ini. Untuk swing high ini ke daripada swing high, swing low, kita dah support ni. So ingat expected price ni pun dah buat sedikit pattern, which is pattern yang ini. Kita nampak ni, inilah pattern bullish. So expected low ini. So inilah pattern ascending triangle dengan expected price itu akan break ke atas untuk sampai price target ke ini. Dan which kita break resistance dan kita break kita higher high tu, which kita buat higher low, which kita buat higher high lah. Which is bila buat higher high, kita expected price itu higher high buat lower high
dan buat high tu, pergerakan macam tu lah. Adakah akan berlaku tidak, tapi itu bergantung kepada total market dan juga BTC. Sekiranya BTC ada melakukan sedikit peningkatan almost ke 35k, probably akan kita nampak juga untuk Cardano akan melakukan at least break ke atas ini sampai ke kawasan break resistance. Kemudian sekiranya BTC baru sedikit stabil ataupun rebound ke bawah, mungkin tengok Cardano akan stabil pula di kawasan 1.5, which is kita tengok aja apa yang berlaku. Walaupun kita tengok di kawasan RSI untuk Cardano pun almost berada di overbought, tapi masih lagi ada sedikit peluang untuk kenaikan, at least untuk Cardano kembali balik atas resistance lah, which is bila atas resistance akan menjadi support. So sekiranya price itu buat consolidation di kawasan ni, very good untuk stabil. So next semburan sekiranya ada berlaku lagi ke dalam BTC, perlu untuk Cardano naik lagi ke atas, dan sekiranya jatuh ke bawah ke almost $1 adalah very good position untuk anda buy. Whatever price berlaku kan, kita hanya wait and see. Tapi untuk long term untuk Zul masih lagi profit, sebab Zul beli dekat 1.1 sen hampir ke $1, so dah masih good profit. So naik ke atas, very good profit lah. So guys, saya rasa itu saja untuk pagi ini. Sebarang pertanyaan anda boleh tanya di ruangan komen. So sekiranya anda belum follow Zul punya YouTube channel, please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video dan news daripada di dalam kripto. And so sekiranya anda masih belum follow tu punya Facebook, so pergi ke bawah tu punya description, anda perlu tekan di bawah ni, ada tu punya Facebook link, anda tekan saja look Facebook link itu dan akan dibawa ke kawasan ni lah. Dan di kawasan ni tu akan share sesuatu yang menarik. Contohnya ini tu akan screenshot untuk tu punya pattern, dan tu share apa yang berlaku sekiranya ada pergerakan yang contohnya macam ni sebelum ni, untuk one hour jatuh bawah, dan tengok price itu pun dah pun jatuh bawah saat ni dan melakukan kenaikan, which itu akan share lah nanti. Dan anda boleh request juga sebarang chat yang anda tengok di Facebook tu, dia akan buat lah 5 minit. Contohnya sebelum ni ada ni permintaan untuk 1 inch dan then dia buat 5 minit, dan dia buat satu video untuk 2 dan anda boleh tengok lah. So barang request anda boleh di chat di Facebook ataupun di YouTube di channel Zul. So guys, itu saja untuk pagi ini. So let's go, kita tamatkan kita punya review. So guys, sebelum akhir, please like, please subscribe, tengok lebih banyak video-video review daripada Zul, terutama untuk technical analysis. So guys, jumpa lagi malam nanti untuk review. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.